So kita dah pergi kepada fungsi setiap satu ni. Apa tu designated stream, fungsi stream, gas exchanger, okay. furnace, reactor, column tu so semua kita dah tengok tadi. Drum, pump dengan injector serta tank. Okay. Sekarang kita pergi kepada instrument and control symbol. <coughs> Alatan instrumentasi. Ni yang student instrument belajar tu lah. Okay, kalau ada sahabat-sahabat awak, kawan-kawan awak duduk dalam course instrumentation lah ni lah. Tapi kita tak belajar lah sedetail dia orang lah eh. Okay. So dalam instrument and control symbol ni kita ada uh, banyak equipment lah. Banyak alatan dia. Yang mana uh, dia sangat penting. Okay. Lagi-lagi dalam biasanya benda ni dia ada dalam hanya yang major sahaja ada dalam PFD yang kontrol sistem keselamatan shutdown valve contohnya ha, yang tu dia ada dalam PFD tapi mostly alatan instrumen yang kontrol simbol ni dia berada dalam PNID lah Okay. so uh, baru saya cakap saya pun tak terbaca tadi ha, dia kebanyakannya ada dalam PNID okay, yang mana PNID tu adalah piping and instrumentation diagram Ataupun nama lain dia Process and Instrumentation Diagram. Okey. Digunakan oleh. Uh, technician Field. Lapangan. Ataupun Operator lah. Okey. Untuk memahami proses tu. Dan macam mana dia. Bersambung sesama mereka lah. Untuk alat instrumen ni. Okey. So untuk simbol uh, Instrumentation and Control ni pun sama je. Dia punya. Uh, standard boleh tengok dekat british standard okey ataupun iso 10628 boleh carilah bs 1646 ataupun 1553 ni okey so dia ada standard dia lah atau ataupun ni ya lah, isa standard s5.1 okey saya dah pernah tunjuk ISA ni okey iso pun ada saya tunjuk hari tu Okay so tu adalah standard je lah. So dalam uh, apa dalam instrumentation dia banyaknya merujuk kepada simbol sebab lukisan instrumentation dia mudah je. Dia kadang-kadang bulat. Dia bulat. terus bersambung. Ataupun bulatan tu duduk dalam kotak. Okay ni bulat ni maksud apa? Kalau ada garis maksud apa? Kalau ada garis putus-putus kat tengah ni jadi dia tak dia tak straight tapi dia putus-putus. Apa maksud dia? Okey, ada yang duduk dalam kotak, ada yang duduk luar kotak, ada yang ha, macam macam lagi lah. Kita boleh tengok nanti. Okey. So nanti saya tunjukkanlah dia punya simbol-simbol. Okey. So yang penting adalah awak tahu dalam dalam bulatan tadi tu dia ada tulis. Contoh dia tulis F ataupun f r ataupun f i r contoh ni contoh eh dia boleh jadi huruf lain pun okey macam mana nak baca so uh, huruf ni adalah saya tunjuk di sinilah ni secara draftly je sebab uh, awak akan go through benda ni detail lagi nanti okey huruf pertama tengok pada first letter kita ada first letter kita ada succeeding letter. Succeeding letter ni boleh jadi 2, 3, 4. Okay. Saya buat 3 je. Okay. So huruf pertama contoh F sahaja. Dalam bulatan tu ada huruf F saja. So baca kat huruf pertama je lah. F adalah flow. Kalau kata dia huruf dua, ada dua huruf F dengan R. F pertama tetap dekat huruf pertama. Flow. Uh, R yang kedua adalah antara nombor 3, 4 dan 5 ni. So kita tengok nombor 3 dulu. R adalah ratio. Contoh. Flow ratio. Okay. Ataupun kalau kata ada 3 F, I dengan R. So F tetap huruf pertama. Baca dekat sini kolom yang pertama ni. Ni adalah huruf pertama lah. Huruf kedua dan seterusnya. I adalah indicating R adalah cari huruf R tadi recording Sorry tadi tadi FRN kan? R R kat sini recording saya salah baca ratio dah. Okey. So R huruf kedua tadi ni pun recording dia relief ataupun recording. Okey. So relief cuba fikir secara logik lah. Flow adalah aliran. Release lepaskan aliran. Alat tu melepaskan aliran. Ya betul. Alat tu adalah digunakan untuk merekod flow. Ha mungkin betul. <g faço> kan. So logik lah. So alat yang kedua ni nama dia flow recorder. Okey. Alat yang ketiga ni nama dia flow indicating kan tadi indicating ni recording. So jawapan dia adalah flow indicator recorder. Ah ha, tu maksud dia. Tu so, cara baca ni table ni dengan nak bandingkan dengan lukisan nanti yang kau akan, akan belajarlah. Okey. Dalam instrumen and control symbol juga uh, kita ada valve waf yang mana biasanya dia relate dengan uh, alat instrumentation. Okay. Dia bukan manual waf lah. Manual waf pun ada dalam lukisan PNID lah. Itu extra dalam PNID. Untuk instrumentation and control ni, instrument and control ni, waf dia adalah control waf lah mostly. Okay. Equipment symbol are usually more detailed. Okay. Uh, daripada PFD Kalau dalam PNID ni lah Ni case dia nak cerita yang dalam PFD ni Eh dalam PNID Equipment punya simbol lebih detail lah Dia ada valve Dia ada uh, instrumentation Dia ada nombor pipe apa semua Okay Yang mana dia boleh kita relate kan Bila kita tengok nanti Dalam lukisan tu Apa kaitan equipment Apa kesan dia kepada operation Kita boleh tengok lah Okay, ni contoh valve. So, bahagian instrumentation mostly di sini lah. Valve yang, yang berkait dengan instrumentation and control ni, belah sini. Valve yang manual, yang buka sendiri dengan tangan, yang ibarat macam pipe air kat rumah nak kena buka, takkan kita cakap, pipe air tolong buka. <laughs> tak boleh kan? Unless awak ada pasang alat lah. Kan? bila pasang alat dia jadi kat belah sinilah ya. belah kanan ni okay. kalau yang biasa uh, gate valve globe valve plug or cock valve semua hand operated hand operated ni maknanya kita manual buka ah. check valve butterfly valve angle valve angle valve ni pun hand operated Okay, check valve check valve biasa ni guna untuk apa kalau laki mungkin tahulah kalau dia main-main dengan pipe ni Ya, ha? Cik Bah apa? Untuk apa Cik Bah? Tak tahu lah. Cik Bah, kalau siapa main Aquaria pun dia, dia ada jual. Cik Bah ni. Bukan sakat pipe. <laughs> Cik Bah. Cik Bah adalah nak memastikan aliran tu satu hala. Maknanya dalam paik. Eh, dalam pipe Kita nak pastikan dia mengalir satu hala. Dia tidak bergolak ke belakang balik. Ha, kita tak nak ni. Ada, ada sesetengah tempat kita nak benda ni. Ha, tapi ada kebanyakan tempat kita nak dia mengalir satu hala sahaja. So kita letak check buff. Okay, butterfly valve bentuk dia macam tu lah. Nanti kita tengoklah ada masa saya akan tunjukkan gambar sebenar dengan gambar uh, simbol ni beza dia. Okey. So bila tadi saya cakap pasal check valve ni kalau kita nak straight satu hala saja so pasanglah check valve. So dia akan mengalir ke sana saja, ke kanan saja. Dia tak akan mengalir ke kiri. Control valve, solenoid valve, motor operated piston safety valve or relief valve safety valve dengan relief valve ni tengok juga ada yang instrumentation punya bahagian ada juga yang bukan instrumentation cuma nak beritahu control valve dia akan bersambung dengan alat instrumentasi solenoid pun sama motor operator nama pun dia macam valve yang kita boleh control pakai komputer ha. ni ni semua ni okay. kita boleh control tanpa pergi ke depan, tanpa pergi ke lapangan. Yang ni, yang belah kiri ni, nak tak nak, awak kena cakap dengan pakai walkie-talkie lah. Kalau kata awak duduk kat bilik control room, uh, awak akan cakap, uh, tolong buka valve uh, V122, ha, contoh macam tu. So, orang yang dekat lapangan tu, menggagal lah cari V122 tu kejap kalau dia tak tahu lah kalau dia tak biasa. Okey. Kalau dia dah biasa dia tahu oh 1 2 2 okey kat sini je tahu. Macam mana nak tahu tu nantilah awak belajar. Okey. Contoh lagi ni dekat uh, ni salah satu bukan salah satu ni memang saya ambil daripada uh, pilot prank kita lukisan dalam legend dia ni contoh-contoh yang dia bagi kita ada three wave valve gate valve uh, Dia ada dua jenis Satu untuk parallel switch, switch lah Apalah saya pun kurang mahir Berkenaan dengan valve ni Okay, globe valve, ball valve, needle valve, diaphragm valve, butterfly, ada macam-macam lagi ni. Kita ada macam-macam jenis -macam valve lagi. Okay, bukan tertakluk kat ni je saja. Ni simbol ni biasa lah, yang biasa. Okay, kita nak tengok pada alat instrumen lah. Alat. Kenapa tadi saya tunjuk valve tu juga Valve tu bolehlah kita Include kan dia sebagai alat instrument lah Okay So instrument macam tadi saya cakap Ada lukisan bulat ha, Ni lukisan bulatnya Ada bulat yang ada garis kat tengah Ada yang dalam kotak Ada yang bentuk diamond Menyengit Ada yang Macam ni macam ni macam ni, ni lah boleh baca sendiri lah ni, uh, dia punya contoh-contoh berkisar -contoh. okay, Kat mana dia orang ambil? Kat mana dia orang ambil? Termasuklah benda ni sekalipun Semua ada dalam standard tu Dalam standard yang saya pernah share hari tu ISP ke eh, Dalam tu dia ada, dia ada dah set dia Cuma Dalam company, bila awak kerja biasanya Saya rasa saya pernah explain kat awak minggu lepas Dia ada in-house symbol yang mana company tu je pakai simbol tu Ataupun dia dah ada set of simbol dia sendiri Tak termaktub dalam mana-mana standard Okay Tak Tak di Tak Apa Tak jumpa lah Benda tu kat tempat lain Haa macam tu Dia ada in-house simbol ha, Biasanya adalah untuk equipment yang Orang lain tak ada Itu biasalah Okay Orang lain tak ada Dia specialty untuk company tu Haa specialty biasanya benda-benda tu semua dah ada lah. Tinggal ambil je lah. Tinggal tarik je gambar je. Okay. Kalau yang jenis baru tu lain lah cerita. Okay. Untuk lukis instrumen simbol ni. Ingat tak kita ada jenis type of lines. Type of lines. Okay. Type of lines untuk simbol instrumen adalah yang garisan ini, yang halus ni. Ini adalah major pipe. Okey. Ini adalah instrumen lain. So instrumen lain ni kena haluslah, nipis. Tebal ketebalan dia lebih kurang kurang daripada ketebalan yang bawah ni. Sepatutnya nipisan tu. Okey. Sebab dia adalah utility ataupun instrumentation line lah kita panggil. Okay, type of line dia macam ni. Ini putus-putus adalah line elektrik. Kalau ingat lagi lah, saya pernah tunjuk yang menggepas tu kan. Mana lah. Ni. Okay, major line adalah pipe. Pipe besar lah. Secondary line ni bukan bukan nak kata bukan pipe. Dia pipe juga. Okay, ada yang pipe juga. Okay. Ha. So, dia kecil lah. Kena halus sikit lah. Tadi 0.8 contohnya 0.8. Yang secondary line ni 0.5 Okay untuk electrical lagi halus Putus-putus lah. kan So macam tu lah juga di sini Bila nak lukis dia lah Okay sebab saya tahu Ramai student tak buat pun tak apply pun Dia sama je line dia Tahu dah <laughs> Di situ lah markah dia Okay saya, <laughs> saya potong kat situ lah markah ni Okay So biasanya Okay. Contoh saya ada satu pipe Dalam pipe ni ada bahan kimia saya nak. So saya nak ada bacaan uh, tekanan di sini. So saya tambahlah satu lain. Satu pipe kecil. Dalam tu saya nak baca tekanan. So tekanan adalah pressure. Saya pasanglah satu alat ni, P. Okay. So P ni apa? Pressure. Kalau saya nak jenis yang boleh record saya tak pasang P saja, saya pasanglah P R. Ataupun saya nak tengok bacaan tu bila saya pergi ke alat tu, saya tak boleh baca ni kalau saya tulis P saja. Yang boleh baca komputer. Kalau dia bersambung kat sini lah. Ha, ni cerita dia kalau dia bersambung lah ha, internet. Eh, internet pula. Line electrical ke apa ke. Okay. So dia macam atas ni kan. Ha. So P adalah pressure. R adalah recorder. So kalau macam saya tunjukkan dia tu adalah P saja, Okay Kemungkinan besar payahlah saya nak baca Tak ada bacaan di tempat tu Alat saya nampak Tapi saya tak tahu Ni alat untuk apa eh Oh P Tapi apa pressure dia Saya mungkin tak nampak So ada dua cara adalah Sama ada awak pasang Alat nama dia PI Ataupun PG PI adalah adalah apa tadi? Indicator. Indicate. Menunjukkan. Ha, pressure tu ditunjukkan di situ. So pressure indicator. Tak kisahlah dia indicator tu by apa. Biasanya kalau I ni dia dia tunjuk dalam bentuk digital. Okey dia ada bacaan macam macam jam kita. Okey bacaan jam kita tu kan. Sekarang pukul berapa kan? Ha, dia ada bacaan macam tu. Dia, I. Ataupun kalau awak pergi pump tayar dekat Petronas okey kalau yang bentuk digital tu dia tulis ah ha, tu PI lah okey indikator lah kalau yang jenis jarum ha kita panggil G lah G tu apa gauge nampak indikator juga tapi untuk G contohnya PG PG so saya letak PG so dia tak sambung kalau dia tak ada putus-putus ni dia tak bersambung dengan komputer dia tak bersambung dengan mana-mana elektrik dia hanya tunjuk kat situ saja okey so pg ha, nak, maknanya kita nampak ada satu macam jam kat situ bulatan ada ha, jarum ada bacaan ha tu pressure gauge okey kalau pi biasanya dalam bentuk digital lah okey ha. So, macam itulah cara dia so Hmm, dotted line ni dotted dotted ni dot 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 ni menunjukkan dia bersambung dengan benda lain lah sama ada komputer ke ataupun buff ke nanti kita tengok lah awak akan belajar lebih detail lah benda-benda ni okay so yang seterusnya yang ketiga eh kenapa lah ada nombor tiga ni okay ada functional symbol ha, macam yang saya cakap lah tadi I ke G ni functional lah okay awak boleh tengok kat sini lah ni succeeding letter ni dia ada function, dia ada modifier, dia ada output function. Okay. Functional tu huruf yang seterusnya lah. Sama so, ada kalau R, recorder macam saya cakap tadi. P, R, pressure recorder. Kalau I, indicator. Kalau A, alam. P, Biasanya orang akan buat macam ni lah. P, A, H, L. Oh sorry. Ah, ha, maksud dia apa? Pressure alam. Dia ada high, ada low. Biasanya lah Kalau nak dia tak ada low, high saja tak apa. P A H. Pressure alam high, maknanya kalau pressure ter tertinggi tinggi, terlebih pada setting kita tinggi Alam akan berbunyi. Kalau pressure tu rendah. Daripada setting yang kita buat. Pressure alam low. Kita ada juga satu lagi. LL. HH. Pressure alam high high. Pressure alam low low. Apa ha, Pun ada juga. Nanti awak akan belajar lah. Benda-benda ni. Okay. C controller. Ha, PC contoh. Bukan PC komputer awak. PC. PC ni biasanya dia bersambung. Okey dia ada pipe. Dia akan bersambung dengan alat lah untuk, untuk control. Control ni control apa? Nak control buff ke? Dia, dia ada satu alat yang mana dia ada otak dah kat situ lah. Senang cerita ada, ada otak di situ untuk control apa yang akan berlaku nanti. Ha, dia Contohnya control buff. Mungkin okay, awak tak faham lagi lah kontrol bar. Untuk apa-apa semua nanti kita tengok. Okay. Ni secara general, umum sahaja. Okay. Macam mana nak baca. Okay. So saya buat macam ni lah. Saya tunjuk dalam bentuk bulatan. Kita ada X, kita ada Y, kita ada Z. X adalah first letter yang tadi ni ni first letter ni okey ni x y dengan z tu adalah secondary letter ataupun yang seterusnya lah, 3 4 5 ni kan okey first letter ni sajalah biasa kebiasaan ada lagi biasanya empat ni ah ya okay, ada lagi contohnya di sinilah a sampai z ada ya okay, a sampai z ada A dengan B mungkin tak A, B, C tak ada lah. Mungkin yang ada, ada yang ada tak ada. Okay. Ada yang ada, ada yang tak ada. Okay. So biasanya empat ni lah. Ya, PLFT. Pressure Level Flow Temperature. Okay. Contoh lah. Saya letak P, L. Dia sama ada X, Y dengan Z ni kadang-kadang boleh jadi X dengan Y saja ataupun X, Y dengan Z boleh ada tiga, boleh ada dua, boleh ada satu. <coughs> so PL, kalau ikutkan kat sini, L adalah low. Contoh, ha? ni contoh saja saya bagi. So ada student, dia tak reti jugalah. Saya pun tak tahu daripada mana mazhab dia belajar. <coughs> okay. Dia tulis, maksud PL ni adalah pressure level. Salah. Huruf satu, huruf pertama ni salah satu je. Dalam sini ada L tak? Ha, tapi kalau dalam table tadi ada L kan. L yang huruf kedua yang seterusnya adalah low. So jawapan dia pressure low lah. Mana satu alat meng mengesan dia tu low? Pressure. Tu je. So jawapan dia jangan pressure level, pressure low. Jangan tulis pressure level. Dahlah pressure level lagi. Huruf pertama dua-dua tu. Tak boleh, tak boleh. Okay. Kita tak boleh begitu. Tak boleh setkan huruf pertama ni dua kali untuk satu alat. Tak boleh. Okay. Ha, sebab tu dia huruf pertama, huruf pertama je. Sini saja. Sebab tu table ni dibuat. Ni huruf pertama. Jangan kacau. Kalau ada dua, tiga kali dia tulis. Contoh lagi saya bagi F dengan F. Uh, F dengan hmm, apa yang nak beritahu F dengan F contoh F dengan F takkan flow flow dua dua kali flow ha, satu F sah untuk flow satu lagi F adalah ratio faham tak kena kena berbeza dia dia huruf pertama saja di sini huruf seterusnya mesti dulu duduk 345. So untuk memudahkan awak huruf kedua yang biasa adalah ni. Ni kena hafal lah senang cerita. Yang pertama ni empat empat level ni empat empat measurement lah. Kita, kita kata measured variable. Benda yang kita nak kira. Ha, tu biasa huruf pertama. Benda yang kita nak tahu. Kita nak tahu pressure, tekanan, kita nak tahu level, kita Uh, apa level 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 apa ketinggian eh ha macam tu lah. kita nak tahu aliran dia kelajuan aliran dia berapa flow kita nak tahu suhu kita nak tahu density boleh tengok kat sini kita nak tahu density kita nak tahu dia punya interface kita nak tahu dia punya apa lagi ha, mungkin quality mungkin speed tengok atalah Huruf pertama adalah huruf untuk measure variable. Benda yang kita nak kira ataupun ada nilai yang kita nak tahu. Huruf kedua adalah fungsi seterusnya daripada nilai tadi. Kita dah tahu nilai tak ada guna kalau kita tahu nilai tak ada guna tak digunakan mana-mana. Sekurang-kurangnya nilai tu adalah untuk dibaca. So untuk baca pressure kena pakai PI. Pressure indicator. Kalau dia buat P saja, contoh, okey kat sini ada satu alat dipasang P saja. Tak ada masalah. Cuma P ni kita tak nampak. Oh, dia ada alat mengesan pressure tapi tak nampak bacaan dia. Mungkin digunakan untuk komputer. Tak ada masalah. So mungkin biasanya dia akan sama dot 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 lah. Ha, macam tu. So jangan macam mana selalulah selalu lah student. Saya selalu buat macam ni lah. P T F T Pressure temperature jawapan dia. Flow temperature jawapan dia. Salah. Pressure is pressure lah. T yang seterusnya jangan baca temperature. T yang seterusnya di sini. Transmitter. Pressure transmitter. Makna ada alat menghantar bacaan pressure. Ha, itu panggil pressure transmitter. Ada alat menghantar bacaan flow. So nama dia flow transmitter. Jangan flow temperature. Ha, tak logik di situ. Okay. So harap faham lah. Harapnya saya minta awak semua faham lah. Ada juga saya buat TT. Ha, TT. Temperature. Tak apa dia tulis apa lagi satu T pun saya tak pasti. Tak percaya T tu transmitter betul ke tidak. Transmitting nampak. Ha. Transmitter lah nama dia. Okay. Pressure temperature, pressure transmitter, sorry. Saya tak akan terima jawapan pressure term, term, apa, temperature, flow temperature. Temperature, temperature pun ada juga yang tulis. Dia dah tak ada idea sangat dah. <laughs> eh, tolong. Boleh faham eh? Saya minta boleh faham cara baca, boleh. cara nak boleh, boleh. mengenal pasti nama nama alat instrumen ni. Ni contoh lagi. contoh. Okay. Kalau bulat macam ni Tanpa ada apa-apa Dia dipasang pada Pipe tu betul-betul depan mata Kita boleh nampak alat tu Kalau dia buat dalam bulat Ada bari, Ada garis tengah ni Dia dipasang Dia Kita nampak wire je dekat pipe tu Kita tak nampak pun alat tu Alat tu dia ada dekat satu Kawasan berhampiran juga Di situ Kita panggil board ada satu bot lah yang mana kita boleh baca. Tengok lah nanti kalau ada contoh ni saya tunjuk. Okay. Contoh lagi, ha, FA, flow alam. Tak ada pun flow flow A ni huruf yang pelik-pelik. Kan? Tak ada. Okay. Ni semua-semua contohnya. Contoh, awak boleh tengok lah. Okay. Awak boleh tengok, boleh faham sendirilah lah. Uh, maksud-maksud yang saya cakap tadi tu. Okay. Ha, ni location ni. ni. Saya cakap pasal location tu. Nanti kita tengok lebih detail lah macam pasal location ni. Okey kalau tak ada line, tak ada apa. Okey dekat betul-betul ni cuba awak bayangkan dekat betul-betul uh, plan. Okey ada satu paip. Tiba-tiba awak nampak ada satu paip kecil. Dia pasang alat boleh baca. Ha, so ni. Kalau ada alat awak nampak dia, pas, dia pasang juga ada satu lain kecil tapi alat dia tak nampak betul tak boleh nak baca pun ha, kemungkinan ni ada juga alat dia, eh, sorry eh. Ya. Yang, yang, tadi saya nak terangkan balik yang ada lain ni okay. dia duduk di bilik control room okay. yang boleh diakses oleh operator ha, so mungkin dia akan bersambung dengan sesuatu lah macam kan dia ada bersambung lah. Alat tu kita boleh nampak tapi nampak wire je dekat dekat apa betul-betul punya mata kita lah. Nak baca dia punya pressure tu kena pergi bilik control room. Baru boleh baca. Okey. Ada alat kita nampak ada wire dia. Kita nampak dia punya alat tu di situ tapi tak boleh nak baca. Tapi bilik komputer pun tak ada pun ada kesnya. Sebab benda tu bukan untuk dikontrol lah. Senang cerita alat tu dipasang untuk dia buat calculation, dia buat kiraan sendirinya. Ha, supaya dia boleh kontrol lah. Adalah benda yang dia nak kontrol tu. Okey. Ha, ada lagi lah. Ni dalam control room. Sebab ada garis tengah ni. Okay. Kalau yang ni, alat ni disambung dengan DCS. DCS ni control room lah tapi ada dekat berdepan-depan mata yang ni tak nampak. So, nanti kita tengok contoh-contoh dia lah. Payah saya nak terangkan macam ni. <laughs> okay, ada lagi lah function, function dia. Okay. So pergi kepada line tadi. Yang type of line tadi. Type of lines untuk instrumen ah, macam ni. Okay. Dia halus daripada pipe line. Untuk undefined signal kadang-kadang kita ada dapat bacaan yang pelik lah undefined kita tak tahu daripada mana signal tu datang kadang-kadang so kita buat macam ni kalau pneumatic signal apa tu pneumatic cik Nas lah nantilah kita belajar apa tu pneumatic kalau electrical biasanya kita pakai dot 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 lah dash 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 sorry pak dot dot pak dash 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 biasanya lah okay. so kalau yang triple pun boleh guna juga boleh terima pakai juga lah okay. semua orang takut terkeliru dengan pneumatic okay. ni binary on off signal Jaranglah kita guna. Internal system link pun jaranglah kita guna. Eh. Tapi ada, ada benda ni ada. Okay. fungsi masing-masing lah. So kita tengok kepada pipe spec. Sebelum saya habiskan kelas hari ni, kita last kat sini lah. Pipe specification. Okay. Dalam pipe specification ni, uh, untuk plan, samalah macam kat rumah. Kalau awak pergi kat kedai, awak nak beli pipe. Mesti dia akan tanya saiz apa, tebal yang macam mana, jenis apa, PVC ke, galvanik ke. Uh, dia punya sambungan dia macam mana. Kan? Sama lah dekat dalam plan. Okay, dekat dalam plan. Kita nak beli ni, dia dia ada dua. Satu yang memang company, bukan sorry. Satu yang memang macam kat kedai, kita beli dah ada saiz tu dah kita nak. Ada yang kita kena custom ni. Ha, ada jugalah kis kes macam tu. Yang kena custom, kena welding sendiri, pipe tu. Mostly ada yang banyaknya kena welding sendiri tu lah. ada sebab-sebab tertentu lah. Okay, sebab kadang-kadang angle tak kena apa semua. Bila sambung-sambung-sambung, alamak. Tak adalah angle 60 degree pipe ni yang ada 45 90 ha, contohnya, kena lah welding kena lah modify, kena lah buat sampai boleh pasang, kalau letak macam mana nak pasang kan samalah isu je dalam plan kita merujuk kepada dokumen, iaitu kita panggil pipe, piping specification ok, dalam piping specification ni dia ada macam-macam benda dalam pipe specification ni dia ada tulis Uh, material code dia apa. Okay. Kalau awak beli pipe jenis ni, penyambung dia macam mana? Fitting dia. Kalau nak pasang filter dia, filter dia jenis macam mana? Kalau nak pasang flange, uh, insulation, size dia, dia punya boleh ketahanan pressure dia. Ha, macam mana? Semua ada dalam dokumen tu. Okay. Jadi saya tunjukkan lah. So, Ha, ni bahagian piping punya simbol lah sikit Saya tunjuk lebih kurang sama je Apa yang awak belajar tadi okay. Dalam piping simbol ni Ada gate-gate valve ni Semua jatuh bawah Ni yang manual ya eh, Manual tangan kena pulas tu Ha, ni lah Hand operated kan ha, Dia jatuh bawah piping Sebab tu dalam lukisan piping and instrumentation dia ada Dalam line simbol Line simbol biasa je lah Line simbol je lah kan Tak ada Tak ada bezalah dengan apa yang awak belajar tadi. Okey. Ha, ni adalah sedikit tambahan abbreviation. Okey, so nanti kita tengoklah detail. Simbol saja sama saja tadi. Okey. So dalam part spec tadi um, kalau dalam PNID, ah ha, ni kes dia dalam PNID. Eh, dalam PFD, dia tak tunjuk pipe jenis apa. Dia tak tunjuk. Untuk tahu detail ataupun nak untuk tahu jenis pipe apa semua, dia ada dalam PNID. Sebab tu saya ajar awak pada awalnya lah. Dalam PNID. Okay. Biasanya nozzle dengan reducer ni tak tunjuk dalam diagram. Apa tu nozzle, apa tu redu reducer tu awak boleh carilah. Student piping dia banyak lah benda ni dia tahu Okay Sebab dia, dia orang kena lukis pipe, Piping elevation punya drawing Awak tak perlu sangat Okay awak perlu tahu ISO Eh sorry Isometric punya lukisan piping tu boleh lah tahu Okay So simbol-simbol ni dia membawa kepada simbol Uh, dekat equipment dekat lapangan lah nanti awak belajar SM3 rasanya awak ada belajar sedikit tentang pipe dalam kisah plan 3D Okay so untuk awak buat plan yang mana awak dah tahu bahan dalam plan tu apa apa yang terlibat dalam bahan dalam plan tu okay so kalau awak nak cari dokumen pipe spec ni kena tengok standard ni kod design and lah ni standard dia lah ada banyak lagi standard ni bukan bukan ni saja tengoklah atas company awak ataupun client awak nak minta standard yang macam mana kan okey so yang penting dia jangan rendah daripada standard Malaysia lah <laughs> okey sebab kalau buat kat Malaysia could have been written concerning door size window size lumbar lumbar size ni adalah contoh contoh awak gun awak pipe, apa company awak awak tengah bina tu awak nak pakai pipe jenis apa so kena tengok dulu company awak jatuh bawah, bukan company plan tu jatuh bawah yang mana antara ni kalau kata plan awak jatuh bawah buat tenaga contoh TNB contoh mana-mana lah company yang buat tenaga Kena tengok 31.1 Kalau kata company awak Melibatkan hidrokarbon uh, Ataupun tingkat lain Bahan-bahan petroleum 31.3 ANSI okay, Kalau kata Melibatkan pipe yang Aircon tu, pipe peti ais Aircon 31.5 Kalau melibatkan Boiler. Pemanas. Reservoir Tengok ASMP. Okay. So. Dalam. Code ni. Dia ada apa. Okay. Saya. Skip kat sini lah. Saya terus tunjuk lah. First. Okay. Yang awak perlu tengok adalah. Class dia. Okay. Class dia ni. Dan juga bahan apa komoditi dia yang dia boleh pakai kat mana. Okay. So kalau kata melibatkan bahan petroleum, ha, ni dengan ni. Ya. Kalau kata section tu melibatkan alat-alat instrumen. Kalau kata melibatkan uh, apa udara, plant air ke apa ke ataupun steam. Steam sini. Low pressure. Eh. Ha. Ni LP ni low pressure steam. Ha, kalau kata melibatkan air servis water macam pipe rumah. Ha, ni. Okay. So apa pentingnya tengok ni adalah data dia. So dibuat daripada apa? Bahan ni dibuat daripada apa? CS, carbon steel. Galvanic, carbon steel, carbon steel, carbon steel. Okay. Size, flange, rating ni adalah kita nak tengok detail dia kejap lagi. 150 ni apa? 300 ni apa? Okay. So saya tunjuk pada awak jenis yang A15 dulu. Okay. Ini A15. Dokumen dia. Pipe spec A15. Pound rating. Pound rating di sini adalah pressure punya spec lah. Okay. Kalau awak nak buat, awak tahu uh, Company awak tengah buat binaan sesuatu bahan. Kemudian awak tahu, awak kena tahu pressure dia berapa. Awak kena tahu suhu dia berapa. Awak kena tahu bahan dalam tu apa yang terlibat. Okay. Dengan tiga-tiga maklumat ni, okay, baru awak boleh pilih yang ni. Dah pilih yang ni, nak tahu lah A15 dengan C30. A15 lagi murah daripada C30 lah. Tapi function dia berbeza lah. Ini untuk uh, rating 300, ni rating 150. Okay, so jap So untuk 150, ha, dia buat daripada apa? Tadi saya tulis CS kan, carbon steel. Okay. Bila tengok pada condition uh, pipe tu, dia boleh tampung, dia boleh tampung uh, kerja ataupun beban kat dalam tu, pressure dia berapa? Okay. Pressure dia setinggi 200. Design pressure. Kalau tengah beroperasi biasa rendah sikit lah. 175. <coughs> ni kerja-kerja orang design. Dia tahulah masa operasi 175 je. Tapi kita kena beli pipe berapa persen tinggi sikit. Dia buat macam ni. Okay. So 200, 175. Kalau kata pipe awak tu berfungsi eh, apa eh, pressure yang awak gunakan dekat plant tu. Uh, melibatkan PSI gauge dia 160 ah uh, 160 ah uh, mana boleh pakai, ya? okey kalau kata 180 masih lagi boleh pakai tapi kalau kata lebih pada 200 saya uh, dia kena pakai yang ni ah ya. sebab dia boleh cover tinggi okey so Suhu pula, suhu dia tulis dalam Fahrenheit lah. Ini buku, bukan buku keluaran Malaysia. Saya ambil. Okay, jadi dia pakai suhu lain lah. Fahrenheit lah. Okay. 350. Ha, ah. suhu pun kita kena tahu. Okay. Kemudian corrosion allowance. Ha, maknanya uh, ketahanan pipe tu terhadap hakisan. Ha, dia ada. Okay. Adalah. Kalau awak terlibat dalam design, memang penting corrosion allowance ni, ok. Sebab kita macam-macam benda terlibat dalam pipe tu jadi kita tak tahu akan datang dia bila corrosion allowance ni ada, 0.05 ni maknanya akan datang mungkin dalam 10 tahun baru tukar pipe tu contohnya, dia ada kiraan je lah ok, lepas tu bila dah beli pipe ni ok, dia ada jenis-jenis pipe pula, dia ada seamless seamless plane end, seamless bevel end, dia tengoklah dia punya sambungan hujung dia tu ada ada apa eh? Macam skru ke kan? Ha, macam yang kita boleh pulas tu kan hujung kalau nak sambung-sambung pipe ke. Size yang ada untuk A15 rating 150 ni setengah inci hingga satu inci setengah setengah inci ke ni? Ha, itulah satu inci setengah untuk plain end. Dua inci pun ada. Tiga inci hingga dua puluh empat inci pun ada tapi untuk bevel ends. Okey. Tengoklah atas kesesuaian awak. Okay. Untuk fitting, sambungan-sambungan dia. Ha, dia adalah, dia beritahu. Setengah inci hingga dua inci ada. Ha, dia, bila awak keluarkan dokumen ni, kita dah tahu dah nak beli spek untuk uh, pipe awak tu macam mana. Jadi tak pening eh. Dia siap ada nombor lagi kadang-kadang. Ha, untuk valve, untuk gate. Sebab pipe ni dia melibatkan pipe sendiri. Atau okay, ni pipe. Kemudian dia melibatkan fitting. Fitting adalah sambungan. Contoh elbow ke. Contoh uh, apa lagi lah jenis-jenis fitting yang ada. Kan? So flange. Flange ni ha, nanti saya nak terangkan flange pasal Melayu pun saya tak tahu maksud flange <laughs> terjemahan French tu okay. saya boleh tunjuk contoh lah valve ha, gate valve ada kena beli macam mana okay. globe valve ha, lepas tu gasket dia kena pakai jenis yang macam mana untuk pipe ni branch connect okay. dia ada T ke apa, -apa. ni pun salah satu fitting lah senang cerita okay. dia ada ciri-ciri yang tertentu supaya pipe ni digunakan dalam kondisi yang betul dan optimum lah. Ha, tu pipe spec. Sama lah dekat pipe spec yang C30. Tadi C15 kan. 150. A150. Sekarang C30. Ya okay, beza dia adalah ha, kat sini lah salah satu beza dia. Dia boleh tampung pressure tinggi dan suhu lebih tinggi lah. Maknanya dalam kata-kata lain dia ni lebih tebal lah. Ha, okey. 18. Okay. jenis dia ni pun dibuat daripada uh, cast wedge dia dia lebih kalau yang ni kastil steel saja uh, dia ialah sebab nak tampung uh, pressure yang lebih tinggi okey benda yang sama je dengan yang tadi ni so tampungan untuk pressure rating lah ni okey pressure rating 150 ni adalah untuk design dia 200 operating macam itulah dia satu dokumen yang membantu awak untuk bina untuk beli pipe ataupun design pipe. Okey, nanti awak akan awak tak dah jauh lari daripada tu kan tiba-tiba pakai-pakai bocor lah, pecah lah pipe. Ah, ha, so dah ada panduan dah. Kalau ada pipe spec punya dokumen. Okey. Boleh faham semua? Boleh faham semua? Boleh. Boleh. Memang bela blur, blur lagi lah saya tahu <laughs> Sebab awak baru Sam 2 nak nak faham semua ni Payah juga tak apalah Kita secara general dulu Nanti Sam Sam depan awak akan belajar detail lah benda ni Okay So saya nak stop recording Terima kasih eh, untuk uh, Perhatian masing-masing eh.